Datuk Seri Sarani berkata BN Perak akur dan menghormati keputusan yang dibuat oleh rakyat dalam PRU15 pada 19 November lalu. Bagaimanapun, selepas mengambil kira situasi politik di mana tiada satu parti yang boleh membentuk kerajaan, Barisan Nasional Perak mengambil tanggungjawab untuk segera mewujudkan kestabilan politik dengan melibatkan diri dalam proses pembentukan kerajaan. Beliau menafikan BN membuat keputusan bergabung dengan PH demi jawatan MB. Tidak betul. Sebab saya sebutkan tadi, kami ini bersedia untuk jadi pemangkang. Sebab kami sedar dirilah, kita bersedia untuk jadi pemangkang, kita kalah. Tapi bila ada mana-mana parti yang menawarkan kami untuk membentuk kerajaan dan memberi peranan kepada kami untuk turut serta dalam pentadbiran kerajaan, of course lah saya kena terima. Kalau saya tak terima, itu ahli kata saya bodoh. Jelas beliau, kesemua ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Perak akan mengangkat sumpah esok pada 11.30 pagi di Istana Iskandariah, Kuala Kangsar. Sebelum ini, Datuk Seri Sarani Muhammad sekali lagi dipilih untuk memegang jawatan Menteri Besar Perak selepas pembubaran Dewan Undangan Negeri pada 16 Oktober lepas. Sarani, 61 tahun, yang merupakan adun Kota Tampan, mengangkat sumpah jawatan di hadapan Sultan Nazrin Shah pada 5.40 petang ini di Istana Iskandariah, Kuala Kangsar. Pencalonan Pengerusi UMNO Negeri Perak sejak 2018 sebagai Menteri Besar itu dipersetujui Pakatan Harapan dan Barisan Nasional selepas kedua-dua gabungan politik itu bersetuju untuk bekerjasama membentuk kerajaan negeri.